Aina, I kecewa dengan you, Aina. Kenapa nak kecewa dengan I? Hai korang! Hai! Alright, korang selalu tak lalui momen-momen tersama jawapan dengan kawan-kawan korang bila berborak? Oh, I dengan diorang tak? Dengan diorang tak? Kita macam kepala sama tapi ras selalunya dia macam kotor sikit lah. Kalau Ahmad, pernah tak? Pernah tapi tak selalu. Tak selalu. Okey, tak apa. Untuk game kali ni, kita nak main Size Snake Place Telepathy Challenge. Nak tengok korang ada chemistry tak? Korang berempat. And untuk pengetahuan korang, kalau salah seorang daripada korang bagi jawapan lain daripada yang lain, korang akan kena denda dengan meminum air garam. Dah siap ya air garam? Cheers! Haram. Cheers. Bismillah. Nasha tak letak garam. Nasha tak letak garam. Ada nampak tak? Warna dia nampak macam lain sikit kan? Dah ada dia garam. Tak air laut. Yang apa yang lain? Dia ada air laut belakang rumah je lah. Oh, dia ambil air laut. Air laut tak jadi pot di sen. Hei, senyap. Potong tu. Nanti korang akan diberikan a set of questions. On a count of three, korang akan jawab pada masa yang sama, okay? Okay, ready? Ready. Let's go. Okay, soalan yang pertama. Apa benda yang wajib ada bila keluar rumah sekarang? In 3, 2, 1. Telefon. Face mask. Handphone. Face mask. Korang tak dimulakan tukar jawapan eh? Okay, tadi dengan Ahmad dengan Aina cakap telefon. Nasha dengan Ras cakap mask. Okay. Punishment? No punishment untuk korang. High five Nasha, high five. Bawa Ahmad, bawa Ahmad, bawa Ahmad. Walaupun sebenarnya face mask, tapi kita jawab handphone pun betul. Cukulah. Asal phone korang boleh tutup. Sekejap, saya ada cadangan baru. Kalau kita jawab semua betul, tak kena punishment, producer yang kena. Banyak cantik muka kau. Saya setuju. Saya setuju. Pergi ambil air garam. Kita bully producer pula. Tak boleh. Okay. Kita move on to next question. Korang suka tak tengok video ni? Kalau suka, jangan lupa subscribe. Betul lah yang tengok je. Subscribe. Jom sama tengok. Alright, the next question. Kalau dah boleh ke mana saja, tempat pertama yang korang nak pergi in 3, 2, 1. I terjun. Yes, apa tadi tak dengar? New York. Okay, cakap I terjun. Kan? Minum air. Ras sebut lain pula lain. Ras cakap apa? Ras sebut apa tadi? You cakap apa? Tak tahu. New York. Come on, Rewind balik. Aku cakap New York. Flashback. New York! I percaya dia cakap New York. Oh my god. Nasha tahu serba-serbi inside out about me. I tak dengar. Saya tahu awak nak pergi New York lah. Awak dah kumpul duit nak pergi New York kan? Awak je bagi tu semua lah. Bukan Nasha je. Okay, kita reserve soalan ni sebab I tak dengar. Producer tak dengar. Okay, next question eh. Okay. Alright. Segment kegemaran semua orang dekat Seismic TV. In 3, 2, 1. Sambung lagu itu. Syabas. Tadi sambung lagu itu kan? Kenapa korang rasa tu segment kegemaran semua orang? Sebab paling banyak views. Betul, sebab paling banyak views. Paling banyak komen, paling banyak views. Sebab kalau live je orang akan tanya, bila sambung lagu itu? Bila sambung lagu itu? So orang suka sambung lagu. Jawapan semua jawapan artis lah. Aku honest ya, aku suka sebab aku selalu menang.
sombong amat. Salah benang, hello. Itu lagi benang. Feeling artis, okay? Alah amat, awak tu yang takut nak lawan dengan saya sebenarnya. Next question. Okay. Hari kegemaran semua orang. In 3, 2, 1. Hari Raya. Sabtu. Jumaat. Hari Raya. Okay, hari Rasha cakap Hari Raya. Aida dah hari Sabtu. Amat dengar. Hari Jumaat. Kenapa? Amat cakap Isnin. Isnin. Saya cakap Isnin. Amat cakap Isnin. Hari Isnin. Last loading hari Blues. Ya. Aida cakap Jumaat. Mungkin dekat Thailand hari Isnin tu cuti kot. Tak ada, tak ada. Sebab hari Isnin nak masuk office. Ha, macam seronok nak masuk office. Oh, seronok. Seronok. Bagus. Niza, bonek. Tapi masalahnya Pampat ada hari kegemaran yang berbeza. Pampat tu yang minum air garam. Ya. Nasha yang paling suka kreatif. Hari Raya kenapa? Nasha paling kreatif. Betul lah. Hari yang orang suka Hari Raya. Betul, betul. You sebenarnya Nasha, you think out of the box. Kalau I, kita orang semua level-level bawah. Aku pergi Hari Raya, dia masih tengok soalan. Ha. Tengok cakap Hari Raya. Yelah, kiranya. So, I sama dengan Zaidi. Saya tak minum. I macam very basic knowledge. So, hari Isnin sampai Jumaat je, I tahu. Zaidi ada dalam call ni. So, Zaidi jawab Hari Raya juga. So, I tak payah minum. Eh, Zaidi tak main lah. Dipersilakan empat-empat untuk minum air garam serentak. Bismillahirrahmanirrahim. Dia rasa macam orang dulu time gigi patah kan kena kumung air garam kan, tapi yang ni telan. Bagus untuk kesihatan juga air garam. Tiba. Okay, soalan seterusnya. Apa superpower rakyat Malaysia dekat jalan raya? Okay, I know. 3, 2, 1. Tak bagi signal. Horn. Horn. Apa? Jawapan Aina tadi apa? Aku tak dengar jawapan Aina. Aku tak boleh tunjuk. Dia hand gesture. Dia hand gesture, tapi tak boleh tunjuk. Oh, middle finger. Ya. Yeah. Ras, tak jawab apa tadi? Horn, Ahmad, signal, Nasha. Bagi signal. Nampak sangat menipu. Mana Ras? Tak. Come on lah Ras. Dia cakap horn signal tadi. Dia cakap horn tadi. Ras jadi menipu lah. Ras jadi menipu lah. Eh, habiskan satu cawan air tu sekarang. Sebab selalu Ras tahu lah connection Ras ke atau jawapan ni yang lambat sampai. I tak dengar jawapan Ras. Ada jawab apa tadi? Ras bagi signal. Signal. Yakin ke signal? Tak. Sama dengan Nasha. Saya rasa dia tak sebut. Taklah. Okey. Saya jujur. Saya tak nak rakyat Malaysia mengencam saya sebab saya selalu dikecam. Saya cakap superpower Malaysian yang ada adalah keyboard warrior. Kena kencing. Kancing satu Melayu, kawan. Tak. Dia kata on the road. Ya. Dia kata on the road. You tak dengar soalan lah. Razalizi. Tak dengar. I ingat Malaysia punya superpower je. Sorry. Saya ke saya seorang je tak faham bahasa orang putih. Saya ke saya seorang je tak faham bahasa orang putih. Rupanya ada lagi orang tak faham bahasa orang putih. Wah, betul punya marah kawan tu ya. Amat kawan lah. Kenapa? Macam amat. Saya rasa sebab apa tau. Kita syuk pagi. Semua orang macam tak tengah marah. Amat garam. Takutlah kita ke amat. Okay, tapi sebab pempat salah. Korang pempat kena menaik garam. Razalizi. Tak salah lah. Tak sama jawapan. Aduh, Razalizi. Selamat minum. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, the next question. Sunset or sunrise? In 3, 2, 1. Sunset! Nice! Sunset dekat Langkawi! Ingat tak kita pernah buat IG live waktu sunset dekat Langkawi? Nasha, yeah. Aina, Ahmad. Ingat. Ambil minum jus. Minum Watermelon. Watermelon. Ahmad. Tak lah, dia minum ni lah. Guys, dia minum Mojito. Mojito satu. Ahmad and his Mojito. Maklum. Next question eh. Kalau raya tak sah kalau tak ada. In 3, 2, 1. Rendang ketupat. Ras orang lain. Ras ketupat. Apa cakap apa tadi?
dengan Nasha cakap rendang. Ahmad cakap rendang juga. Saya cakap rendang. Ah, Ras silakan. Ketupat. Silakan minum air garam bersama. Ras, you kena minum 3 teguk. Maus cawan, minumlah air garam sama Ras. Yuuu. Tak mau. Soalan seterusnya, nyanyikan lagu pertama yang korang ingat bila tiba bulan kemerdekaan. In 3, 2, 1, nyanyi. Tanggal 31 bulan Ramadan 57. Kita semua tanggal. Lagu sama. Tak boleh. Tak boleh, dia kena start rangkap sama. Betul. Dia dia punya point kena sama lah. Sama. Ras stranger lah kat sini. Stranger. Okeylah, saya balik dululah. Assalamualaikum. Balik dulu. Awak dah kat rumah awak lah, Ras. Dia balik Pening, balik Pening. Tadi awak nyanyi first rangkap apa, Ras? Mari kita seluruh warga negara. Dia jarang orang ingat lagu mereka. Mari kita terus. Kita akan ingat tanggal 31. Tanggal 31. Bulan 8, 57. Air special. Sorry, Ras. Mari kita tengok Ras minum air garam. Ramai-ramai cakap minum air garam. Air garam. Ingin menyambut bulan kemerdekaan dengan rasa gembira? Minumlah air garam sama Ras. Iklan lagi. Razali sentiasa memberi konten, saya suka. Soalan yang seterusnya, hantu yang paling famous dekat Malaysia. In 3, 2, 1. Pocong! Pocong! Aina cakap pocong! Aduh, Aina mari lah. Actually, Aina malah fikir Pontianak. Tapi Aina balik takut pocong, so... Okay. Silakan, Aina. Bismillah. Saya nampak muka Nasha, saya terus ingat Maya Karim Pontianak. Pontianak! Allah! Konten! Pontianak, legend. Hantu legend. Aina, I kecewa dengan you, Aina. Kenapa nak kecewa dengan I? Aina, kita sangat ada pengalaman bersama tentang hantu. Aina Maria, saya mengharapkan awak sama jawapan dengan kita orang. Nampaknya kita tak sahuan. Amat nak tisu, Amat. Nak nangis, nak tisu. Alright, soalan seterusnya. Kita tengok sama tak korang punya action pagi ni. Oh, action pula? Ya. Yeah, action? Dia benda lah. Perkara pertama yang korang buat bila bangun tidur. In 3, 2, 1. Buka mata! Tidur, korang first thing yang korang buat is buka mata. Sepatutnya. Mana ada? Dah bangun tidur tu buka mata dah lah. Dah sah-sah lah bangun tu you buka mata. Takkan you bangun tu you macam ni masih lagi bangun tidur. Tak. Kita bangun pagi macam Ras. Ras bangun pagi. Macam lah, tak apa. I minum je. Tak payah Ras. Dengar lah dia. Aku dah cerita. Aku dah cerita, Aina. Dia hantar good morning sayang. Dia nak cakap tu. I pagi-pagi, I bangun tidur je, I ambil phone, I text good morning. Dekat siapa? Dekat diri sendiri. Dekat, sedih ni, tak adalah. Macam mana nak text diri sendiri? Good morning sayang. Good morning, Ras. Sedih sangat Nasha, tak adalah. Okay, rasanya korang suka soalan lepas ni lah. Rasanya tengok soalan korang, jawapan korang sama ke tak? Soalan seterusnya. Siapa nama boyfriend Nasha? Siapa gang seismik yang paling annoying? In 3, 2, 1. Ras. Amal Nasir panggil diri dia ya. Lawak tu. Amal Nasir. Tak masalahnya kan. Korang nominate dua orang yang ada dua-dua dalam video ni. Tapi yang pasti korang empat-empat
bebas punishment. Pampat tak kena minum air garam. Nasha, kita tak annoying Nasha. Kita tak annoying. Kita tak annoying. Saya pun nak sebut awak sebenarnya. Nasibnya saya sebut diri saya sendiri. Ha. Tak baik. Tak baik, Aina. Aku ni antara manusia paling sweet dalam. Ras dia paling annoying sebab dia main sangat cakap. Dia cetak tutup mulut dia tu. Macam tu. Tiba-tiba. Tiba-tiba. Korang yang cakap tu. Tak, itu tutup mulut dia tu. Sebab yang perkataan yang keluar tu semua. Bodoh, tahu tak? Dia boleh tak macam tutup mulut dia sekejap? Sebab bila you buka mulut je, you bercakap benda bodoh, you tahu tak? Wow! Oh. Tak, itu tak ada cerita! Itu tak ada cerita! Itu cerita apa tu? Lah! Ni jalan bapa lu lah ya! Lah! Lu pahal? Ni jalan bapa lu punya ke? Lah! Alah, Minah seorang ni tercengar kat sini pula. Tak apa. Dah di acknowledge. Gang size me annoying Next question. Kuih yang mesti beli time hari raya. In 3, 2, 1. Kuih. Semprit. Dodol. Semprit. Dah. Aina cakap lambat. Aina cakap lambat. Amat lag tu. Amat kenapa diam? Tak. Mata dia bergerak. Dia cakap. Ras dekat semprit, Ahmad tak ada jawapan. Saya dodol lah, dodol. Oh, dodol. Ahmad dengan Ras, nampaknya korang kena minum air garam. Kita minum dulu. Bersempena hari raya yang mulia ini, marilah kita sama-sama minum air garam. Iklan banyak sangat dah ni. Selamat hari raya. Ahmad tu air garam tu, dia minum macam betul-betul hilangkan dahaga. Dia minum Milo. Satu air garam, satu lagi manis. Wow, garam campur manis jadi apa, Ahmad? The next question. Cuaca kegemaran korang. Apa dia? Cuaca kegemaran korang. In 3, 2, 1. Panas. Winter. Salji. Winter dia sejuk sama. Ahmad dekat panas. Ras dekat salji. Aina dengan Syabungan. Winter. Sama. Ahmad minum. Panas dia sangat. Dia suka panas. Tapi salji musim berlainan. Hujan lain. Salji lain. Nasha, kamu berlainan. Sejuk winter. Dia macam tu dia satu family. Dia similarities dia. Sinonim. Bahasa je lain. Yes, betul. Ni kau dah alat juga. Orang Penang dia akan cakap salji. Orang Penang dia akan cakap. Orang cakap negara salji tu cakap, ay tak pun orang sejuk. You nak cakap orang yang tak biasa tu. Nasha, kau kena sini dekat Aina. Di mana cakap negara winter, negara salji. Tak baik Nasha. Tak baik Nasha. Kita tak gelak kan? Kita nak cakap persamaan. Tapi Nasha memang selalu macam tu. Kalau dia nak pergi negara sejuk, dia akan cakap, kita nak pergi negara sejuk je. Dia cakap macam tu lah. Sejuk lah. Ahmad, minum. Rasanya dia kena minum jugalah. Dia kata sejuk. Dia kata salji. Dia salji. Ahmad kena minum. Ahmad kena minum. Okay, producer terima jawapan cuaca sejuk ni. Ahmad kena minum. Sebab Ahmad je cuaca panas. Korang ni free-free duduk keluar negara eh. Ahmad, kenapa awak seorang je suka panas? Ahmad, awak kan Thailand luar negara juga. Sebab panas boleh buat macam-macam. Saya boleh keluar jogging, saya boleh buat aktiviti outdoor. Sejuk pun boleh jogging juga. Winter pun boleh buat outdoor lah. Apa yang Ras tak dengar? Do you want to build a snowman? Nanya sikit. Okay, bye. The question is, apa post yang korang buat bila ambil gambar pakai mask? Okay, ready? In 3, 2, 1. Jawapan Ras salah dia buat dua. Ras buat dua tak sama macam ni dengan macam ni. Kita minum dulu. Okay, Ras kena minum. Kita kena respect orang yang buat satu. Buat iklan cepat. Rasa nak ambil gambar cepat.
Macam nak ambil gambar sana? Rasa penat mengambil gambar pemakai mask. Tapi jangan risau. Sampai rumah, buka mask, minumlah air garam sama Ras. Best. Copyright dia best. Wow, Ras buat iklan free guys. Ras, awak king of content. Okay, soalan last ni. Korang prepare untuk nyanyi ya? Nyanyi? Nyanyi ke? Nyanyi pula. Razali Zain, fokus nyanyi. Bila hari raya je, mesti nyanyi lagu ni. In 3, 2, 1. Selamat hari raya. Hari untuk kita bersukaria. Nasha tak tahu nyanyi lagu apa. Nasha, lagu apa tu? I nyanyi Wazid dan Dudul. Sebab Anwar Zain, saya faham. Saya faham. Amat lagu apa tadi Amat? Kuih and muih. Saya rasa saya so berminat sendiri. Tadi Amat saya tak tahu dia nyanyi lagu apa. Tapi dia ada saya selamat hari raya. Saya pun tak tahu. Saya nyanyi lagu ni. Selamat hari raya. Itu kan lagu. Itu lagu di mana? Itu lagu dia sendiri Amat. Anak kita sama kan? Itu lagu raya baru kan Amat? Sama. Okay. Amat dan Nasha silakan. Mengejar mimpi. Sama-sama. Sama-sama. Alright, bila korang main game telepathy challenge ni, korang rasa jawapan korang sync tak dengan yang lain? Sync. Berapa? Berapa level chemistry korang berempat kalau korang boleh rate? Kita start dengan rasa. Ras punya chemistry, Ras rasa paling kuat between Ras dengan Nasha dengan Aina lah kot Ras rasa. Dengan Ahmad. Tak ada. Dia paling tak sama dengan orang lain. Dia paling banyak sabar. Minum air garam. Ahmad, aku punya turn tengah cakap. Sabar. Okay, Ahmad rasa? Dia tak habis cakap lagi. Bagilah dia habis cakap. Dia pun paling baik. Apa tadi Ras? Sambunglah Ras. Kau nak cakap apa? Aisyah memang dari tadi opening pun dia potong yang kita cakap. Sebab Aisyah pun rasa awak annoying kot. Awak, saya baru puji awak. Awak cakap saya annoying. Aduh. Taklah, awak annoying but sweet. Itu awak. Dahlah, saya majuk lah sini. Janganlah merajuk. Ahmad, pergi pujuk dia. Nasha Nazari, awak dah pujuk dia. Tak, sebab tadi Ras kata chemistry dia dengan Nasha, dengan Aina kan. Nasha, apa pendapat awak tentang game telepathy challenge ni? Saya rasa chemistry saya lebih kepada potassium daripada iron. Pasal yang kau bukan tu? Saya dah agak. Itu lawan-lawan Nasha. Saya dah agak dia nak potassium iron lagi apa? Itu lawan-lawan Nasha. Confirm. Iyalah. Nasha, saya terkejut dengan lawan awak. Lawak awak ni high class. So, Nasha, I nak tanya macam mana potassium campur iron jadi apa? Dia meletup. Hebat! Dia meletup. Jadi itulah saya punya reaction. Chemical reaction Nasha. Okay. Kalau Ahmad pula, awak rasa chemistry dengan diorang bertiga ni? Terbaik. Okay. Tu je. Tak ada chemical reaction yang macam Nasha potassium iron tu dia. Saya tak sampai level tu lagi. Biarlah Nasha di kelas ni tersendiri. Hebat. Saya tak nak masuk kelas itu. Biar dia di kelas dia sendiri. Okay, kalau Aina? Saya rasa kita orang punya chemistry ni bagus sebab kita bagus lah. Tak, kita bagus sampai tu macam kita boleh buat group sendiri tau. Macam group WhatsApp ke. Nasha, tu lawak Aina, Tu lawak dia. Kalau korang suka video ni, jangan lupa subscribe dan juga jangan lupa follow Seismic TV kat Instagram. Bye! Okay, bye-bye!